Pati Naimi, cuba cakap hello. Hello. Haa, ada lah suara kakek. Eh, suara terkembang. Suara terkembang. Tadi aku dah cari Pati Naimi. Mana Pati Naimi eh? Bukan dia datang tadi ke bilik ni? Tak, jap. Hai, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. So kepada siapa yang dah tengok video-video YouTube aku, dia jangan lupa like, subscribe, comment dan notification. Ting ting. Laju kan aku cakap, laju kan. Laju. Okey, so hari ni aku just nak buat video apa. Aku dia pun tak tahu. Tapi aku dia nak buat video something special. Lalu ni aku dia nak buat video. Aku dia nak buat video something special dengan siapa lagi kalau tak budak Hawau ni. Nama saya Mama Eka. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Okay, so hari ni Haikal sini. Hari ni kita nak buat video Something special. Hari ni kita nak buat video prank buat-buat tak nampak Fatin Naimi. Sekarang Fatin Naimi ada kat bilik sebelah, bilik Akil Zulkifli. Dia tengah main-main lah dalam bilik sebelah. And kita akan masuk lah kat sebelah. And kalau kau jumpa dia, buat-buat tak nampak je. Faham? Kalau dia nangis pun kita nangis macam, lah. Kalau dia nangis pun nangis lah. Nangis. Sebab nanti Makcik Shima akan pujuk. Makcik Shima. Betul? Okay. Makcik Shima, jangan marah kita orang. Jangan marah kita orang ni, Makcik Shima. Kita orang sedari sepupu atau sedari semua sepipit. Apa semua. Oh, tak kau. Okay, so kau rasa reaction ni macam mana? Okay. Aku rasa dia akan macam dia akan pukul-pukul. Dia mata dia berair. Mata dia berair. Bergenang lah. Berlenang. Berair mata. Okay. So, itu sajalah prank-pranknya kali ni. Okay, ya. Belum lagi. Okay. So, sebelum kita orang ke bilik sebelah, korang kena like video ni. Like dulu video ni. Lepas tu korang kena subscribe bagi yang siapa belum subscribe. Yang dah subscribe, terima kasih. Okay, so tanpa kita melarangkan masa, Let's hayu. Apa ayat kita? Ihoimu. Ya, thank you me. Apa? Datikimi. Yuaimu. Okey, jom. Let's hire you. Okey. Tutup. Kita kena practice dulu. Okey, practice. Contohlah. Okey, contohlah. Kau jadi Imi. Okay. Aku jadi Imi. Okay, sebab aku dah pernah buat. Okey. Jap, kena keluar dulu masuk. Okey. Contoh ni Imi kan tengah. Assalamualaikum. Naimi. Sinilah. Hati Naimi. Sini lah Fatin Naimi. Mana awak? Sini lah. Sini Fatin Naimi. Kakak tak nampak Fatin Naimi. Fatin Naimi. Okay, kau percaya. Okay. Aku pula. Kau jadi Naimi pula. Fatin Naimi? Tak ingin ya. Imi? Kamera ada. Mana Imi? Kat sini. Aduh, asal kaki aku kena berhukum ni. Anak betul. Ada dengar suara ke lah? Apa? Ayah tak ingin ya. Ha? Tak ingin. Ha? Oh, kat sini. Kat mana lah? Ah, macam tu je tu. Okay. Okay, jom. Let's hire you. Okay, ni betul-betul. 1, 2, 3. Pal-pali. Tiring. Assalamualaikum. Okay. So, kita tutup dulu pintu-pintu apa yang patut. Sebelah pula pintu dia. Banyak betul pintu bilik ni. Buka pintu almari. Lepas tu, buka lampu. Yes, buka lampu atas. Yeay. Okay, so Afiq Kentang tidur. Tak apa, saya akan jadi Afiq Kentang. Saya akan take over Afiq Kentang. Kejap ya. Bawa sikit. Tahu tak nak jadi Afiq Kentang channel? Sekejap. Kau ambil kamera ni. Kau hadap muka aku. Kau cakap 1, 2, 3. Jangan lupa like, subscribe, komen, turn on notification. Tinggal penting. Itu saja.
Ha, itu saja nak jadi apa kentang. Okey. So hari ni kita nak buat video apa tadi? Tadi aku dah cari Fatin Naimi. Mana Fatin Naimi eh? Bukan dia datang tadi ke bilik ni? Tak, jap. Imi? Mana Imi? Mana Imi? Eh, ada orang picit buntut aku. Ada orang picit buntut aku lah. Fatin Naimi. Cuba kau cari Fatin Naimi. Tadi dia kat sini tau. Tadi aku dah suruh dia baring dulu bilik ni. Tadi aku dah suruh dah. Eh, asal ada patung? Asal patung? Eh, asal pintu ni tiba-tiba tertutup? Eh, apa? Alamak, eh. Siapa main pintu ni? Benda ni? Eh, ada orang gelap. Eh, sotong tu ni. Sotong tu angkat. Alamak, sotong tu bang. Sotong tu bang. Ada sotong tu bang. Ada sotong tu bang. Ada sotong tu bang. Alamak. Sotong tu bang. Sotong tu bang. Eh, asal macam aku dengar ada suara budak gelap. Ha, budak gelap. Kau dengar tak? Dengar tak? Dengar tak? Aduh. Kenapa sotong ni attack aku? Sotong tak guna. Sotong dulu jaya. Pukul. Sekejap, step. Kita step. Fatin Naimi mana ni? Mana Fatin Naimi ni? Penatlah. Kau dengar tak ada bunyi? Ada bunyi? Budak ni bergelak-gelak. Fatin Naimi! Fatin Naimi! Kenapa sotong tu kebang banyak kali? Mana anak Makcik Shima ni? Mana anak Makcik Shima ni? Mana anak Makcik Shima? Tak ada pun. Macam ni sotong ni terbang je geram aku sotong ni ambil kau ha? Mana anak Makcik Shima? Ada hantu lah. Macam ada hantu tarik rambut. Ya, asal katil ni melompat-lompat ni. Dengar tak ada budak? Ya. Kau cuba tengok. Kau cuba tengok. Mana tahu ada benda. Cuba cari. Tak ada lah. Tak apa, kita main lompat-lompat. Mana tahu Fatin Naimi datang kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aku tengok ada katil. Katil. Tak nampak. Mana? Fatin Naimi. Tak ada lah kan? Tak ada lah. Yang adanya Afiq Kentang je. Fatin Naimi. Afiq Kentang. Nampak tak Fatin Naimi? Mana Afiq Kentang tahu? Tak. Afiq Kentang pun tak tahu. Rasa macam mana? Mana Afiq Kentang? Mana Afiq Kentang? Mana Afiq Kentang? Mana Fatin Naimi? Mana Fatin Naimi? Eh, tengok ni katil ni. Tengok, katil ni pun bergoyang-goyang lah. Itulah tu. Fatin Naimi, cuba cakap hello. Hello. Ada lah suara dia. Ada. Nah, cuba kau take over. Okay. Kau pusing kamera ni. Okay. Aku try cari. Jap. Selit pula pindah aku ni. Fatin Naimi! Hello! Fatin Naimi! Hello! Fatin Naimi, mana Fatin Naimi? Fatin Naimi! Yeah. Tak ada pun. Tapi suara dia dekat sini. Itulah tu. Dekat bawah ni. Cuba cari dekat bawah ni. Okey, Fatin Naimi, kalau dengar saya, sila pegang tangan saya sekarang. Dia tak pegang ya? Mana kena duduk ni? Sini. Sini. Mana? Mana? Ayuh, aku kalau jumpa Fatin Naimi ni, kau main nyuk-nyuk pula. Tak ada. Tak ada lah. Cuba kau pula cari. Cepat. Tak ada. Mana ada budak ni? Aduh, kata Naimi. Aduh, kaki aku dah tenang. Dapat dah. Aku rasa kan kita kena ni je lah. Kita kena static.
kita macam ni, kita macam ni. Fatih Naimi, Fatih Naimi, Fatih Naimi, Fatih Naimi, Fatih Naimi, Fatih Naimi. Tutup mata, mana tahu kita buka nampak. Fatih Naimi. Ada benda buka aku. Ada benda buka. Aku dapat rasa sesuatu. Jatuh. Maybe kita. Patut tak ni? Kenapa? Adik gimana? Tadi saya main nyorok saya. Awak main nyorok? Lepas tu awak kena nyorok ni kan? Tadi saya nyorok dekat situ tapi awak tak dapat saya. Tak ada. Orang tu kata. Tak baik main nyuruh-nyuruh, nanti kena nyuruh bunyi. Ha, nak, kalau main nyuruh-nyuruh malam. Itu sebab adik kena kot. Ha. Kan? Sebab kita orang betul-betul kita orang tak nampak tadi. Betul, kita orang betul-betul tak nampak tadi. Adik nampak kita orang tak? Nampak. Memanglah kita orang tak nampak adik. Kita orang nampak adik ni. Cuba adik cakap dengan kamera. Sinilah. Cuba adik. Sekarang kita orang nampak adik tak payah nyuruh. Kita orang nampak. Cuba tengok. Main nampak tak? Cuba adik tengok muka adik kat kamera. Nampak tak? Tunjuklah. Cakap. Korang nampak? Janganlah lompat. Cakap, korang nampak tak Fatih Naimi tadi? Korang nampak ke Fatih Naimi tadi? Dia geling. Tadi kita orang nampak ni. Tadi kita orang nampak kamera terbang. Saya ambil kamera terbang. Mana Fatih Naimi dah hilang balik? Dah hilang balik dia. Tadi ada jap. Tadi budak tu. Tadi budak tu ada kat sini. Hilang? Kok hilang? Adakah itu anak syaitan? Alamak, ada orang picit-picit tangan aku. Ada benda. Ada benda? Mana Fatih Naimi? Tak ada. Jom. Kita lari. Satu, dua, tiga. Dia mesti ikut. Kenapa kok? Dia nak balik jodoh tu. Okay. So sebenarnya dik, sini kita nak buat ni thumbnail. Kita nak buat thumbnail. Sini. Terbang. Okay. Adik. Tepi. Terbang. Sabar. Kita nak buat thumbnail ni. Okay. Kayak adik itu dia. Okay, so sampai situ sajalah video sekali ini. Siapa yang dah tengok, jangan lupa like, subscribe, comment, turn on notification. Ting. Itu sahaja. Dia nak suruh aku kejauh juga. Tak ada masalah. Bye, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana nak tutup ni? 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 Sini. Ya Allah.